sistem unit, kita akan memasang CD-ROM ke dalam sistem unit untuk memudahkan lagi kerja-kerja pemasangan kabel ini. Sekarang saya akan menunjukkan cara-cara pemasangan CD-ROM. Oke, selepas pemasangan CD-ROM selesai, kita akan memasang perkakasan terakhir yaitu hard disk. Okey, selepas selesai kita memasang perkakasan komponen sistem unit ini, barulah kita memasang kabel-kabel kepada komponen-komponen di dalam sistem unit ini. Kerja pemasangan kabel-kabel ini mengambil masa yang lama ya, kerana terdapat pelbagai jenis kabel-kabel pemasangan untuk panel sistem unit.
langkah terakhir yang kita lakukan ialah kerja pemasangan casing dua penutup casing ini. Okey, sebelum kita pasang pasang habis penutup casing ini, kita akan menunjukkan, kami akan menunjukkan kerja pemasangan kami kepada kamu. Inilah kerja-kerja pemasangan komponen sistem unit yang telah kami jalankan dengan jaya. Dan kita akan tutupkan casing ini dengan penutupnya. Okey, selesailah sudah kami telah memasang komponen sistem unit di dalam sistem unit ini. Itu saja daripada kami. Sekian dan terima kasih.